Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk menu kali ini, Ayung nak kongsikan cara-cara membuat kuih bakar pandan ataupun kuih baulu kemboja. Kuih ini adalah merupakan salah satu kuih tradisional dan amat popular di kalangan orang-orang Melayu. Teksturnya yang garing di luar dan rasanya yang lemak manis amatlah digemari ramai dan amat sesuai sekali dijadikan juadah untuk minum petang. Jom kita mula buat. Bahan-bahannya: 4 biji telur grade A, 1 kotak santan, daun pandan secukupnya, 1 cawan gula pasir, minyak sapi, sedikit bijan, pewarna hijau, tepung naik sendiri. Mula-mula kita potong daun pandan dan kita kisar dengan lebih kurang 1 cawan air untuk dapatkan jus pandan. Daun pandan memberi aroma wangi kepada kuih bakar kita nanti. Kita kisar sehingga halus. Dan tapis untuk mendapatkan 1 cawan jus pandan. Mula kita masukkan 1 cawan gula pasir dalam sebuah bekas. Masukkan 4 biji telur, kemudian kita kacau gula bersama telur sehingga larut. Apabila gula telah larut, kita masukkan 2 cawan santan kotak. Masukkan juga 1 cawan air daun pandan yang kita kisar tadi. Gaul sebati. Masukkan 1,5 cawan tepung naik sendiri. Gaul sebati. Masukkan setengah sudu kecil garam. Dan di sini Ayung masukkan sedikit pewarna hijau apple. Kemudian kita boleh sapukan acuan
dengan 1 sudu besar minyak sapi. Minyak sapi ini memberi bau wangi pada kuih bakar kita nanti. Kemudian kita boleh tapis ke adunan supaya tepung tidak berketul. Kita boleh bakar dalam oven selama 10 minit pada suhu 200 darjah Celsius, api atas dan bawah. Kemudian selepas 10 minit, kita keluarkan adunan dan taburkan bijan secukupnya. Ayur suka letak banyak bijan sebab wangi baunya nanti. Kemudian masukkan balik ke dalam oven dan sambung bakar selama 50 minit lagi sehingga kuih betul-betul masak. Apabila sudah masak, angkat kuih dan sejukkan. Untuk pastikan kuih betul-betul masak, kita boleh cucuk lidi ke atas kuih dan lidi keluar bersih. Pastikan kuih betul-betul sejuk sebelum dipotong. Alhamdulillah, siap kuih bakar kita, siap untuk dihidangkan. Amat sesuai sekali dijadikan juadah untuk minum petang. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.